TV KPM hmm. Hai kawan-kawan Tahu tak impian saya nak jadi macam Cikgu Rahimah Bye. Hai semua murid-murid Ya, Cikgu yakin anda juga mempunyai impian Jadi, oleh itu anda perlu berusaha untuk mencapai impian masing-masing. Kita janganlah mudah berputus asa dan jangan mudah mengalah. Terus berusaha untuk mencapai kejayaan. Jadi, apakah impian anda? Ya, oleh itu, mari kita masuk kelas bersama Cikgu Afizi dan belajar bahasa Melayu tahap 2 dengan tajuk Seribu Impian. Hai semua, Assalamualaikum, Salam Sejahtera. Anda bersama saya, Irfan Syahmi di saluran Direct TV KPM untuk slot tahap 2. Hari ini kita akan sama-sama belajar bagi mata pelajaran Bahasa Melayu. Pastinya kita akan ditemani oleh seorang guru. Apa kata kita saksikan dulu profil guru kita. Baik, itulah dia profil guru yang akan menemani kita hari ini. Kita persilakan Cikgu Muhammad Hafizie Abdul Hamid dari SJKC Kuan Cheng, Ulah Persuan Kuala Lumpur. Assalamualaikum Cikgu Hafizie, apa khabar? Waalaikumsalam tu Allah Baik, ifang baik hari ini. Saya lagi ha. sihat sebab Cikgu ada di sebelah hari ini. Okey, okay. kita akan ditemani juga oleh seorang juru bahasa isyarat perkenalkan. Cikgu Rohaya Muhammad Hatta dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Indahpura Kulai Johor. Terima kasih cikgu datang jauh dari Johor untuk menemani kami bagi slot tahap 2 hari ini. Tapi cikgu, nampaknya kita tidak akan bertiga sahaja kerana ditemani juga oleh murid-murid dalam talent. ini. Sekarang ini apa kata kita kenakan siapa mereka sebenarnya? Silakan oh, cikgu. Okay, terima kasih. Baik, hari ini cikgu akan ditemani oleh empat orang murid yang cilik dan comel-comel belaka. Yaitu mm -hmm. Iaitu yang pertama, Ganjaan. Yang kedua, Megan Yap. Ketiga, Yuan Hao. Dan yang keempat ialah Kerin. Okey, cuba lambai sikit. Hai semua. Okey, nampak ceria. Cilik, comel hmm. dan bertenaga untuk yeah. bersedia bagi sama-sama belajar mata pelajaran bahasa Melayu tahap dua. Jadi, topiknya kita cikgu, apakah ia? Ya, yeah, topik mm -hmm. kita pada hari ini. Bangun tidur, bermimpi. Bermimpi. Dan seterusnya, membuka satu... Jalan yang baru seribu impian. Seribu oh, ya. impian, baik itulah topik kita seribu impian. Kenapa seribu? Cek ha. ha. Macam banyak aja tu. Sebab manusia mempunyai uh -huh. banyak impian. Betul. Ya, dan setiap impian tu mereka akan usaha untuk mencapainya dan memerlukan seribu usaha. Seribu usaha. Baik, Cikgu. Jom kita mulakan seribu langkah kita untuk kelas hari ini. Mari kita. Okey. Terima kasih pada Saudara Irfan. Baik, murid-murid uh, di rumah pun dah bersiap sedia. Nampaknya ceria hari ini. Dan kita mulakan topik kita pada hari ini iaitu seribu impian untuk tahun empat. Dan fokus kita pada pembelajaran kita hari ini iaitu murid dapat menjawab soalan bertumpu bercapa dengan baik berdasarkan teks yang akan disediakan melalui slide pembentangan kita hari ini. Baik, yang pertama, Uh, apakah impian anda? Saya rasa Ivan, kita tanya dahulu murid-murid ni apa impian mereka bila besar nanti. Yeah, nak bila jadi besar. Apa? nak jadi apa? Okey. Uh, Megan, apa impian anda bila apa bila masa besar nanti? Silakan Megan. Saya suka main bola keranjang. Oleh itu impian saya ialah untuk menjadi seorang atlet sukan yang terkenal. Wow. Wah hebat tu cikgu. Atlet suka bola keranjang loh. Yeah, ya, bukan senang tu cikgu. Ya, yeah, saya rasa mungkin tinggi. Okay. Betul betul betul. Okey, seterusnya bagaimana pula dengan Karin? Yeah. Nak jadi apa Ingat saya nanti? ialah mendapat markah yang terbaik di dalam ujian yang akan datang. Oh, okey. Maybe untuk tahun ini, cikgu, yeah. ha, perperiksaan kali ini. Ya, betul. Saya rasa waktu cuti sekolah ni Kerry ini dah berlatih banyak. Ni. Dia dah ulang kaji banyak-banyak, cikgu. Ya, Dia dapat markah penuh nanti katanya. Ya. Okey, mungkin yang lain pula, cikgu. Ya, seterusnya. Okey, Wan Hao, bagaimana pula seorang lelaki kacak dekat sini? Ha. Okey, Wan Hao. Impian saya menjadi seorang atlet yang bermain badminton yang berjaya. Oh, badminton pula. Mungkin nak jadi Datuk Wirali Chong Wei eh. Ya, betul nak menggantikan Datuk Wirali Chong Wei dekat pada masa akan datang. Semoga berjaya menjadi atlet yang terkenal dan yang terakhir sekali, dipersilakan. Ya kan? Impian saya ialah menjadi seorang penyanyi yang terkenal. Wah, oh. patut banyak piala dekat belakang Ay. tu. Apa kau nampak? Ha. Ini mesti piala kemenangan ni Betul cikgu. cikgu Cuma nyanyi sikit boleh ke? Ya Ada lagu tak boleh nyanyi? Ha. Boleh nyanyi tak khabar Irfan dengan cikgu hari ni? Okeylah tak apa lah ha, Kita Dia simpan malu, malu. dulu Dia malu-malu Dia malu lagi ha. Tak apa cikgu Kita ha. nak ketahui lagi Apa yang kita nak belajar hari Tentang seribu ya, impian Baik terima kasih kan? Baik Kita lihat tadi bahawa murid-murid Menyatakan tentang impian mereka ya. Dan bagaimana pula impian untuk mereka capai Okey seterusnya Okey kita tengok pada topik hari ini iaitu menawan Asia. Terdapat 8 kotak yang mengisi apa isi-isi penting berkaitan tentang atlet paralimpik Malaysia kita pada hari ini. Baik, cikgu minta dahulu seorang murid untuk baca dua kotak. Ah, ha, seorang ambil dua kotak, ada 8 kotak, seorang ambil dua. Ha, ah, dipersilakan. Siapa nak baca dulu? Okey, silakan. Saya okay, baca. Okey. Silakan. Muhammad Reza Puzi anak jati pelis yang dilahirkan pada 27 September 1987. Muhammad Reza Puzi merupakan atlet paralimpik negara. Okey, terima, terima kasih Megan. Megan. Okey, dua kotak sudah dibacakan oleh Megan. Baik, dua kotak seterusnya maklumat daripada dua kotak seterusnya. Siapa? Okey, Karin dah angkat tangan dulu. Dipersilakan. Dipilih sebagai atlet paral lelaki terbaik Asia uh, 2018. Dikesan mengalami palsi cerebrum ketika berusia setahun. Okey, terima kasih. Lelaki terbaik Asia 2018. Uh -huh. Okey, ada mengalami palsi cerebrum. Okey, dua lagi. Okey, Wenhao, dipersilakan. memenangi pingat emas acara 100 meter dalam sukan paralimpik Rio de Janeiro pada tahun 2016. Memenangi pingat emas semasa sukan para Asia 2018 bagi acara 100 meter, 400 meter dan lompat jauh. Okey, terima kasih Wan Hao bacaan yang baik dan yang terakhir, kita persilakan penyanyi kita, Yaan. Ya. Silakan. Memegang roket Dunai bagi acara 100 meter T36 menjadi contoh orang kurang upaya OKU yang berlatih dengan disiplin untuk berjaya. Okey, terima kasih Jaan. Cuma Jaan perlu betulkan tadi bacaan sedikit memegang rekod dunia. Uh -huh. Okey, memegang rekod dunia. Tak apa, lepas ini nanti kita boleh belajar kan. untuk ya. lebih baik lagi di sisi pembacaan. Terima kasih pada giaan ya juga. Baik, jika kita lihat ke Lapan kotak tadi. Lapan kotak tadi uh -huh. terdapat maklumat berkaitan Muhammad Rizwan Puzi yang memang sangat terkenal. Okey, anak jati pelis, atlet paralimpik negara, atlet paralimpik negara kita memang sangat hebat ya. Kita lihat di situ menjadi lelaki terbaik Asia tahun 2018. Uh -huh. Okey dan beliau memang mengalami sedikit penyakit iaitu palsi cerebrum tentang sistem saraf. Ketika berusia satu tahun lagi, okay, murid-murid juga boleh nampak maklumat yang dibacakan tadi. Pada tahun 2016, Sukan Paralimpik Rio de Janeiro di mana? Di Brazil. Okay, dapat pingat emas acara 100 meter. Dan lepas itu memenangi pingat emas semasa Sukan Para Asia 2018 100 meter 400 meter lompat jauh banyak oh, kemenangan sangat banyak banyak, banyak banyak kemenangan dapat pegang rekod dunia 100 meter bagi T36 dan ini contoh orang kurang upaya walaupun mm -hmm. kekurangan tetapi berjaya di peringkat antarabangsa okey itu maklumat yang dilihat oleh murid-murid pada hari ini mm -hmm. baik kita pergi kepada soalannya Silakan. pertama, menawan Asia. Baik, berpandukan soalan tadi, eh berpandukan apa, maklumat pada kotak-kotak tadi, Okey. cikgu minta murid, setiap murid jawab satu soalan daripada soalan satu sampai soalan empat dahulu. Okey, soalan pertama, siapakah Muhammad Rizwan Puzi? Ya. Siapa nak jawab dulu? Boleh ingat balik ke 88 kotak tadi. Silakan. Boleh saya jawab? Okay. Boleh, Sera. Megan. Silakan. Silakan. Mohamad Rizwan Puzi merupakan atlet paralimpik negara. Mohamad Rizwan Puzi merupakan atlet paralimpik negara. Okey, terima kasih. lagi kita semak jawapan. Uh -huh. Okey, bagus. Megan. seterusnya. Soalan kedua. Dari negeri manakah beliau berasal? Cikgu boleh saya jawab. Okey, jian persilakan. Muhammad Rizwan Puzi Anak Jati Perlis. Anak Jati Perlis. Dun jauh negeri di sebelah utara. Betul. Ya, Perlis. Okey, ha. yang ketiga cikgu apa soalannya? Ah, ha. yang ketiga, apakah masalah yang dihadapi beliau? Ah, ha. siapa boleh jawab lagi? Silakan saya jawab. Okey, Karin dipersilakan. Beliau dikesan mengalami palsi serebrum ketika berusia setahun. Ya, mengalami penyakit palsi serebrum jawapan diberikan oleh Kerry dan yang terakhir ah dipersilakan Wen Hao apakah acara yang dimenangi oleh beliau semasa sukan paralimpik Rio de Janeiro pada tahun 2016 tu Boleh saya jawab? Ya, dipersilakan. Acara yang dimenangi oleh beliau semasa sukan paralimpik Rio de Janeiro ialah acara seratus meter dalam sukan Paralimpik Rio de Janeiro pada tahun 2016. Okey, acara seratus meter. Okey, baik. Terima kasih. Akhir sekali, yang kelima. Mengapakah beliau terpilih sebagai atlet para lelaki terbaik Asia pada tahun 2018? Okey, terbuka. Siapa nak jawab? Saya nak, Cuba. Siapa okay. Tu, cikgu? cikgu pilih. Megan tadi dah dengar suara dulu. Ah, ha, dia persilakan. Megan. Beliau dipilih sebagai atlet para lelaki terbaik Asia pada tahun 2018 kerana beliau telah memenangi pingat emas bagi tiga acara iaitu 100 meter, 400 meter dan lompat jauh. Semua oh. dia menang cikgu. Betul. Tiga-tiga -tiga acara. Tiga acara. Ini. Baik. Sekarang ni kita lihat adakah jawapan yang diberikan oleh murid-murid itu betul atau tidak. Berdasarkan pada soalan bertumpu hari ini. Ah tu dia. Yang pertama Muhammad Rizwan Puzi merupakan atlet paralimpik negara. Okey betul. Yang kedua dari anak jati pelis. Betul. Ketiga dikesan mengalami pasis cerebrum. Juga betul jawapan diberikan tadi. Empat menang acara 100 meter terakhir. Betul. Menang tiga acara 100 meter, 400 meter dan lompat jauh. Baik, soalan yang terakhir. Ini soalan bertumpu, kita pergi kepada soalan yang bercapah. Luas sedikit. Okey murid-murid tengok di hadapan. Okey lihat apa slide yang ada. Pada pendapat anda, apakah usaha beliau hingga berjaya pada peringkat antarabangsa? Berdasarkan empat gambar itu sebagai panduan umum. Okey siapa nak cuba jawab? Berdasarkan gambar cikgu ya. Ya. Yeah. Sebagai Boleh panduan. Boleh saya umum. cuba? Okey dipersilakan. Karin. Ah Karin. Ah. Pada pendapat saya, usaha beliau hingga berjaya pada peringkat antarabangsa kerana beliau tidak berputus asa. Okey, terima kasih Karim. Kerana beliau tidak berputus asa. Tadi Jaan ada angkat tangan. Mungkin Jaan nak cuba? Tambah sedikit jawapannya. Ha. Silakan. Pada pendapat anda... Saya, pada, pada pendapat, pendapat saya. saya. usaha beliau hingga berjaya pada peringat antara bangsa kerana beliau bersenang Oh, bersenam. Oh, Maksudnya menguatkan otot senam. Betul. Ha, betul uh -huh. lah. jangan Jadi pada Olimpiad ini kena bersenam. Okey, betul. Terima kasih kepada Ja'en dan juga kepada uh, Karin tadi. Seorang tidak berputus asa. Betul nak berjaya, tak boleh berputus asa. Betul. Kedua, kena jaga kekuatan badan. Sentiasa bersenam, Encik so. Goh. Uh, ya, betul. Mungkin ada seorang lagi nak jawab, Encik Ah uh, Okey, okay, boleh kita berikan pada Wan Hao. Ya, yeah, dah angkat tangan dari tadi. Oh. Silakan. Pada pendapat saya, usaha beliau hingga berjaya pada peringkat antarabangsa ialah kerana beliau mengikut tunjuk ajar jurulatih dengan baik dan berjaya memenangi pertandingan. Okey, mengikut tunjuk ajar jurulatih. Betul kalau kita lihat gambar kedua tu, uh -huh. ada jurulatih okey yang membantu di kat bahagian gym kat sana tu. Dia menang pun bersama-sama, pegang jalur gamelan di belakang Betul. pada gambar tersebut. Dan mungkin akhir sekali lah kita lengkapkan yang terakhir. Siapa belum jawab lagi? Megan, belum kan? Cikgu Megan, Cik, sila. Pada pendapat saya, usaha beliau hingga berjaya di peringkat antarabangsa ialah beliau menjaga kesihatan diri dan makan makanan yang berkhasiat. Oh, oh betul, betul juga, cikgu. Betul, betul. Kena makan makanan yang berkhasiat. Ya, Jaga betul. Jaga diri. Ha. Jadi kita tengok jawapan yang sepenuhnya. Pada pendapat saya, ini jawapan penuh. beliau berlatih dengan penuh disiplin. Betul. tadi jawapan mengikut latihan, mengikut jadual. Tunjuk ajar julatih dengan baik. Dan seterusnya, tak boleh berputus asa. Itu paling penting. Jangan berputus asa. Betul, Cikgu. Kalau kita jatuh, kita kena bangkit kembali untuk mencapai kejayaan yang lebih baik pada masa yang ya, akan datang. Betul. Terima kasih, Cikgu. Jadi sekarang ini, kita nak berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam slot tahap 2 TV KPM selepas ini. Bilik TV KPM Kembali menyaksikan slot tahap 2 di Dik TV KPM bersama saya Irfan Syami dan tentunya Cikgu Hafizi di sini. Baik, sekarang ini kita akan sama-sama belajar bagi subtopik seterusnya iaitu usahawan berjaya. Siapa orangnya Cikgu? Okey, terima kasih. Siapakah usahawan berjaya? Sebentar lagi kita akan paparkan Cikgu akan paparkan slide dan kita lihat tadi sebelum itu Rizwan Puzi, Betul. atlet yang berjaya. Dan sekarang ni selepas kita dah lihat Irwan Puzi atlet berjaya, murid pun dah jawab soalan pemahaman, kita menuju kepada usahawan berjaya, berjaya. tadi. Okey, siapa Irfan? Jom kita tengok siapakah usahawan tersebut. Ah, okay. Kali ini kita tukar gaya petikan pula. Ah, petikan Nama di sana ialah Izhan bukan Irfan. Bukan Irfan eh. Ya? Okay. Okay. Irfan mungkin lepas Ak ni akan datang. Okey okay, baik kepada murid-murid di situ murid-murid dapat lihat ada petikan cerita tentang Irfan seorang usahawan yang Izhan cikgu. Izhan. Cikgu. Ah dah tengok dah. <laughs> doa tu doa. Amin. <laughs> okey okay. Izhan. Ah uh, Izhan. Ha okey baik. Dan di situ ada arahan baca petikan di bawah dan jawab soalan yang berikutnya. Baik, kita mulakan dengan baca petikan dahulu. Ada tiga perenggan. Uh -huh. Okey, kita beri peluang kepada setiap seorang murid untuk baca satu perenggan terlebih dahulu. Okey, dipersilakan. Kirin, dah angkat tangan Laju untuk perenggan dah pertama. Tangan. Silakan Kirin. Okey, Kirin. Ishan seorang pekerja yang rajin. Dia bekerja di sebuah kedai barangan pertanian. Setiap hari, dia akan datang awal untuk membuka kedai. Dia akan menyusun barang di dalam kedai dengan cermatnya. Keadaan kedai yang bersih dan selesa menjadikan kedai itu menarik banyak pelanggan. Keadaan tersebut menyebabkan majikan Ishan suka kepadanya. Okey, terima kasih pada Karin. Okey, suara yang sangat jelas dan teratur bacaannya. Okey, Jian dipersilakan untuk perenggan yang kedua. Kedai itu telah berkembang menjadi syarikat-syarikat yang besar. Jumlah kaki tangan syarikat itu makin bertambah. Ishan telah dinaikkan pangkat menjadi pengurus besar tanggungjawabnya semakin bertambah. Okey, terima, terima, kasih, terima kasih pada Jaen Ma Wan Hao, Pendengaran yang ketiga. Silakan. Kini kini syarikat itu telah mengeksport produk produk-produk tempatan ke luar negara. Kerjasama pada peringkat antarabangsa diwujudkan bagi mengimport pelbagai peralatan pertanian berteknologi tinggi untuk kegunaan pertanian tempatan. Antaranya, Jun Penyembur Baja Izan amat bangga dengan syarikat itu. Okey, terima kasih pada Wan Hao yang telah bacakan untuk peringkat ketiga. Ah, ha, Megan. Megan khas Istimewa. Baca semua sekali. Ketiga-tiga ya, peringkat itu. Ya, Ishan seorang pekerja yang rajin. Dia bekerja di sebuah kedai barangan pertanian. Setiap hari, dia akan datang awal untuk membuka kedai. Dia akan menyusun barang di dalam kedai dengan cermatnya. Keadaan kedai yang bersih dan selesa menjadikan kedai itu menarik banyak pelanggan. Keadaan tersebut menyebabkan majikan Ishan suka kepadanya. Kedai itu telah berkembang menjadi syarikat yang besar. Jumlah kaki tangan syarikat itu makin bertambah. Ishan telah dinaikkan pangkat menjadi pengurus besar. Tanggungjawabnya semakin bertambah. Kini syarikat itu telah mengekspor produk-produk tempatan ke luar negara. Kerjasama para peringkat antarabangsa diwujudkan bagi mengimport pelbagai peralatan pertanian berteknologi tinggi untuk kegunaan petani tempatan. Antaranya drone penyembuh bajak. Izhan amat bangga dengan syarikat itu. Baik. Terima kasih, Hagan. Wow, bacaan yang sangat baik, cikgu. Betul. Kita tadi uji seorang-seorang pelajar uh -huh. untuk membaca. Lepas itu, beperjaan keseluruhan. Sebab untuk menjawab soalan, kena baca dahulu maklumat. Kena faham ah, dulu. Ya, kan. Betul. Okay, terima kasih kepada keempat-empat murid tadi yang telah bacakan maklumat tersebut. Kita lihat Izhan, seorang pekerja yang rajin. Nilai muni uh -huh. dia dia ni seorang pekerja sebagai seorang pekerja di kedai barangan pertanian saja pada awal-awal dia Cikgu. pada awal dia ya okay. tapi sebab rajin tolong apa majikannya okay. buat kerja dengan baik susun barang dengan cermat pelanggan banyak datang akhirnya okay pelanggan apa ni majikan beliau suka pada Izhan Akhirnya daripada sebuah kedai berkembang jadi sebuah syarikat. Yang besar. Yang besar. Daripada sebuah kedai berkembang jadi sebuah syarikat besar, kaki tangan bertambah. Betul. Ha, izan akhirnya dinaikkan pangkat menjadi pengurus besar. Alhamdulillah. Ha, mungkin lepas Izan nanti nama tukar jadi Irfan pula. Betul, Ifan betul lah. mungkin. mungkin. Ha, Okey. InsyaAllah. Okay. Seterusnya, tanggungjawab semakin bertambah. Betul. Bila jawatan besar, tanggungjawab bertambah. Tapi itu kepercayaan yang baik. Dan syarikat ini mengekspor produk-produk tempatan ke luar negara. Perikatan Antarabangsa mengimport pelbagai teknologi pertanian seperti drone penyembuh baja yang memang sangat penting. Sekarang ini dalam bidang pertanian. Okay. Baik, kita pergi kepada soalan. Soalan bertumpu. Jadi, ini ialah penilaian kepada murid-murid. Okay, soal, empat soalan untuk setiap murid jawab. Dan sekiranya dapat dan berjaya, cikgu bagi. Bintang. Bintang, Bintang tiga. Okey. Bintang, Kurang dua. Sikit, dua. Ha? Kalau kurang Dan lagi, Cikgu? kurang lagi, kita boleh cuba lagi. Oh, Okey, ah. tapi kita cuba dapatkan tiga bintang tiga untuk bintang. hari. Baik, siapa nak mulakan, Cikgu, untuk okay. soalan yang pertama? Okey, soalan pertama, di mana Kak Izhan bekerja? Oh, semua kat tangan. Okey, Ja'an, dipersilakan. Di mana Kak Izhan bekerja? Izhan bekerja di sebuah kedai barangan pertanian. Izhan bekerja di sebuah kedai barangan pertanian. Ya, yeah, betul. Kita bagi tiga, tiga minta bintang. Okey, untuk tahniah. Jaan. Okey, tahniah Jaan. Seterusnya, bagaimanakah keadaan kedai tempat Izhan bekerja? Okey, Wan Hao, dipersilakan. Okey, silakan Wan Hao. Keadaan kedai tempat Izan bekerja bersih dan selesa menjadi Kan kedai itu menarik banyak pelanggan. Okey, oh, okay. panjang jawapan dia bagi saya. Saya bagi tiga terus. Tiga minta. Maklumat dah penuh. Betul. <laughs> Okey, terima kasih tanya kepada Wan Hao. Soalan ketiga, apakah jawatan Izzahan selepas dinaikkan pangkat? Ha, sila. Siapa okay, Siapa nak bagi jawapan? Kita bagi... Kerin lah, Cikgu. Ah, Kerin, Kerin. Ah. Cawatan ishan selepas dinaikkan pangkat ialah menjadi pengurus besar. Ya, betul, menjadi pengurus besar. Tiga bintang juga kepada Karin. Ya. soalan bertumpu yang dapat dijawab dengan baik. Yang keempat. Tak lain tak bukan Siapa lagi bukan kalau Megan. bukan Megan. Ya, dan sebelum itu cikgu akan bacakan ya. soalan dahulu. Silakan. Siapakah yang dapat memanfaatkan peralatan pertanian berteknologi tinggi? Ya, dipersilakan Megan. Petani tempatan yang dapat memanfaatkan peralatan pertanian dan teknologi tinggi. Ya, betul. Petani tempatan memang sebab pertanian itu peralatan itu dibuat untuk petani. Baik, untuk Megan, cikgu, berapa bintang Tiga bintang juga. Bermakna pada hari ini, ketika keempat-empat pelajar mendapat tiga bintang yang penuh terhadap yang mereka menjawab soalan bertumpu dengan baik. Tanya kepada semua. masih masih perempuan ada perempuan. Tiga, poket ha. yeah. eh, tiga poket dalam bintang. Ya, yeah. tiga poket dalam bintang. <laughs> tiga dalam bintang, bintang dalam poket. Ha. Ha. Itu tersasul. So. Tapi tak apa, itu adalah kejayaan seorang Izhan yeah. menjadi seorang usahawan yang berjaya. Tetapi yeah. sekarang ini kita nak berhenti berehat dulu. Teruskan bersama kami dalam Dedik TV KPM selepas ini. TV KPM Inilah dia slot tahap 2 TV KPM bersama saya Irfan Syamir dan tentunya Cikgu Hafizi untuk bahasa Melayu tahun 4 dan subtopik kali ini kita bawakan pula tentang syarikat impian. Jadi Cikgu, ada petikan yang Irfan kena baca ke Cikgu sekarang ni? Ah, boleh juga kalau nak cuba. Ah, boleh. Dengan izin Cikgu eh. Ah. Ya. Okey, diminta silakan akan bacakan dulu. Izahan seorang pekerja yang rajin. Dia bekerja di sebuah kedai barangan pertanian Setiap hari, dia akan datang awal untuk membuka kedai Dia akan menyusun barang di dalam kedai Dengan cermatnya, keadaan kedai yang bersih dan selesa menjadikan kedai itu menarik banyak pelanggan Keadaan tersebut menyebabkan majikan Izzan suka kepadanya Kedai itu telah berkembang menjadi syarikat yang besar Jumlah kaki tangan syarikat itu makin bertambah Izzan telah dinaikkan pangkat menjadi pengurus besar Tanggungjawabnya semakin bertambah kini, syarikat itu telah mengeksport produk-produk tempatan ke luar negara Kerjasama pada peringkat antarabangsa diwujudkan bagi mengimport pelbagai peralatan pertanian berteknologi tinggi untuk kegunaan petani tempatan antaranya drone penyembur baja Izhad amat bangga dengan syarikat itu. Wah. Hmm. Terima kasih kepada Irfan. Satu bacaan yang baik. Apa saya bagi bintang juga? hari ini. Dapat tiga Dapat bintang. Tiga. <laughs> terima kasih, Cikgu. Ini okay. untuk petikan Irfan baca ni. Apa okay. yang boleh kita kena buat, Cikgu? Okey, baik. Kita akan sambung semula apa ni soalan sebentar tadi daripada petikan izhan juga untuk memahami dan juga dapat meneliti maklumat dengan lebih baik berdasarkan soalan bercapah pula. Baik, ha, tadi kita soalan bertumpu. Uh Keempat-empat dah dapat jawab dengan baik. Dan keempat-empatnya mendapat bintang yang penuh. Jadi kita buka soalan lebih luas dengan soalan bercapah. Baik, murid-murid. Ada dua soalan bercapah. Okey, sekarang ini ada dua soalan bercapah yang disediakan. Yang pertama nyatakan pengajaran yang diperoleh daripada cerita ini. Kedua pada pendapat anda apakah kebaikan apabila produk tempatan dieksport ke luar negara? Jadi ada dua soalan. Satu soalan akan dijawab oleh dua orang murid. Kita bagi sama adil. Sama-sama rata Baik, soalan pertama nyatakan pengajaran yang diperoleh daripada cerita ini. Ah Karin dah angkat tangan. Dipersilakan Kerin. Pengajaran yang diperoleh daripada petikan ini ialah orang yang rajin dan bekerja keras pasti akan berjaya kerana usaha tangga kejayaan. Oh, usaha tangga kejayaan. Saya suka ayat tu Cikgu. Betul. Cantik masuk sekali dengan peribahasa hmm. tu. Ha, menarik sekali. Jadi Cikgu berikan tiga. Tiga bintang ah, untuk Kerin. Okey, Tania. Okey Cikgu. Siapakah orang kedua nak ya, bagi orang pengajaran? Orang kedua siapa nak cuba? Selain daripada Kerin. Soalan yang pertama lagi. Bersilakan. Anak boleh cikgu. Aa. Untuk soalan yang pertama, pengajaran. Siapa nak berikan pula pendapat? Okey, Megan. Dipersilakan, Megan. Pengajaran yang diperoleh daripada cerita ini ialah kita haruslah sentiasa rajin dan cermat dalam melakukan setiap perkara. Aa, rajin dan cermat dalam melakukan setiap perkara. Tahniah. Okey, kepada Megan. Betul dan... Tiga bintang diberikan kepada Megan ha. kerana berjaya menjawab soalan dengan baik iaitu pengajaran nilai muni dan apa yang dapat kita pelajari daripada cerita tersebut. Baik soalan kedua maknanya tinggal Ja'an dengan Wen Ho saja untuk menjawab soalan yang kedua. Baik soalannya pada pendapat anda apakah kebaikan apabila produk tempatan di ke luar negara? Kebaikan. apa kebaikan? Dia? Ha. Siapa boleh jawab? Okey, JN, angkat tangan dulu. Okey, dipersilakan. Pada pendapat saya, kebaikan apabila produk tempat diesok ke luar negara boleh meningkatkan imej negara dan boleh meningkatkan ekonomi Malaysia. Wah, bagus. Cantik jawapan Aa. dia. Terima kasih. Okey, cuma sebutan tadi, uh -huh. uh, di export, okey, keluar negara. Okey, dan itu kebaikan kita dapat imej negara. Yang terakhir, uh, dipersilakan yang Wen terakhir. Uh, Wenhao, apa pendapat anda? Pada pendapat saya, kebaikan apabila produk tempatan diekspor ke luar negara boleh meluaskan pasaran produk tempatan. Wah, dapat meluaskan pasaran produk tempatan. Terima kasih. Dan kedua-dua jawapan uh -huh. diberikan oleh Wen Hao dan juga Jaan tadi. Cikgu berikan tiga bintang. Masing-masing dapat markah penuh, yeah. Cikgu. Tahniah semua. Berikan tebukan dulu. Yeah. Okey, Cikgu. Yeah. Berdasarkan prestasi mereka yang cemerlang hari ini, bagaimana penilaian keseluruhan? Keseluruhan. Empat-empatnya. Keempat-empatnya dapat memberikan penilai apa ni, jawapan yang baik, tepat. Dan Cikgu berikan tiga bintang. Tambahan dua bintang. Lima, lima. bintang ke semuanya. Tahniah yeah. semua. Okey, Cikgu. Kawan-kawan dekat rumah pun nak tahu macam mana nak dapat latihan pengukuhan. Okey, untuk mendapat latihan pengukuhan, hmm. jangan lupa layari Pelantar Delima. KPM. Baik, Cikgu. Terima kasih di ucapkan banyak-banyak kepada Cikgu Hafizi Abdul Hamid dari SJKC Kuenceng, Wilayah Pertuan Kuala Lumpur. Dan terima kasih juga kepada Cikgu Rohaya selaku juru bersih syarat kita. Semoga Irfan menjadi izahan. InsyaAllah. Kalau ya, kita jumpa lagi dengan itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.